berdasarkan mimpi, dia mengatakan dia diarahkan untuk menceritakan kepada orang lain. Dia diarahkan. Mimpi itu katanya diarahkan kepadanya untuk dia ceritakan kepada orang lain. Dan berdasarkan Dr. Dini, ada satu grup yang dipanggil grup perjalanan mimpi terakhir, PMYT. Kita pernah dengar PMYT? Ni grup baru ni. Perjalanan mimpi yang terakhir. Wow, semua berdasarkan mimpi. Dan yang bermimpi itu dan mempengaruhi ramai orang, dia bernama Masitah dan menggelarkan dirinya sebagai Sittah An-Nur. Sittah An-Nur. Saya baca dari berita harian. Saya tak sempat mendengar kenyataan beliau. Banyak sangat, tak ada time, tak ada masa nak dengar kisah-kisah macam ini. Tapi daripada berita harian, hasil daripada polis menyerbu ke rumah, kemudian adalah laporan yang disebutkan, berdasarkan mimpi, dia mengatakan dia diarahkan untuk menceritakan kepada orang lain. Dia diarahkan. Mimpi itu katanya diarahkan kepadanya untuk dia ceritakan kepada orang lain. Dan berdasarkan laporan yang saya baca, dia mengatakan dia boleh berinteraksi dengan Rasulullah, dengan malaikat dan begitulah seterusnya. Dan roh mimpinya itu berkaitan dengan akhir zaman. Ada perkaitan rapat dengan akhir zaman, pencarian terhadap Imam Mahdi dan seumpamanya. Dan makin ramai orang sedang mengikut Sittah An-Nur. Dan Rizwan jangan terkejut, ada dari kalangan mereka itu orang yang dikatakan belajar agama, lulusan agama, jadi pengikutnya. Jadi menampakkan pada kita ni ada benda yang tak kena dengan cara pemahaman kita terhadap Islam. Ada benda yang tak kena tentang cara kita faham Islam. Pertama sekali, bila kita sebut tentang akhir zaman, dia berkait dengan nas dan dalil. Sebab dia perkara yang belum berlaku, dia ghaib. Sama juga kalau kita bercakap tentang malaikat. Orang bercakap pada kita tentang malaikat. Kita tahu itu benda ghaib. Kita nak bertanya kepadanya, you punya sandaran apa dia? Al-Quran. Al-Quran ayat apa? Surah apa? Tafsiran siapa? Kita nak detail itu. Baru kita boleh pegang. Dia tak boleh berikan, kita kata you can go. You pergi pulang. Kita tak mau dengar. Sebab hal seperti ini, dia tidak boleh berdasarkan I rasa lah. Dia bukan boleh begitu. Dia kena solid, authentic. Sama juga tentang masa depan. Tentang Imam Mahdi, tentang Dajjal. Dia kena ada nas dan dalil. Dan bila kita sebut nas dan dalil, dia mesti merujuk kepada apa yang Nabi bawa. Nabi bawa, alaihi salatu wassalam, bersandarkan Al-Quran dan juga As-Sunnah. Maka kita tahu tentang Imam Mahdi, nama seperti nama Nabi alaihi salatu wassalam. Kita tahu tentang Dajjal, yang akhirnya di era Imam Mahdi, Dajjal akan datang. Dan kita tahu akhirnya akan dibunuh oleh Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Kita tahu sebab apa? Nas dan dalil. Dan mimpi seseorang, dia bukan nas dan dalil. Mimpi seseorang, hatta dia bermimpikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimpi Nabi alaihi salatu wasallam sekalipun mimpi itu benar, sah, bermimpikan Nabi, tapi mimpi itu tidak boleh sampai ke tahap nas dan dalil sehingga ada tambahan pada agama berdasarkan mimpi itu. Tapi jika mimpi terhadap Nabi, itu pun ada perbincangan lain. Sebab itu para sahabat jika orang itu mengatakan dia bermimpikan Nabi SAW, sahabat akan bertanya, ceritakan kepadaku tentang orang yang kamu mimpikan itu. Sebab kamu tak nampak, aku yang nampak. Cerita.
Kalau cerita nampak, bukan. Itu bukan Nabi Muhammad. Walaupun kamu kata kamu mimpikan Nabi Muhammad SAW, tapi cara penceritaan kamu, itu bukan Nabi Muhammad. Mungkin iblis menyerupai ulama lain, nampak macam warak, tapi bukan Nabi Muhammad SAW. Rupa yang kamu ceritakan bukan Nabi Muhammad SAW. Jadi bila Masitah menceritakan dia mimpi Nabi, kita boleh pertikaikan. Betulkah yang kamu kata Nabi itu? Nabi, kamu bukan pernah bertemu Nabi Muhammad SAW. Memang kita percaya dengan hadis sahih, siapa yang bermimpikan Nabi Muhammad SAW, maka syaitan tidak boleh menyerupai baginda. Tapi syaitan boleh menyerupai orang lain dan memperdayakan kita mengatakan itu baginda. Itu boleh. Jadi Masitah mendakwa dia mimpikan Nabi SAW. Betulkah? Apatah lagi bercakap tentang akan datang. Tidak boleh kita berpegang dengan itu sebagai dalil. Sehingga saya difahamkan ada orang yang sudah jual rumah. Ada orang yang sudah jual rumah sebab percaya akan semua itu. Dr. Daniel berpandangan, saya tak minat dengan semua ini. Saya tak minat dengan semua ini. Ada orang telefon saya, Imam Mahdi dah datang di bumi Endon. Doktor nak tahu kan? Tak payah datang jumpa saya. I'm not interested. Saya tak minat. Doktor sombong. Saya bukan sombong. Saya beriman dengan nas dan dalil. Yang kamu nak cerita ni, sumbernya apa? Sekadar dakwaan dia saja. Dari bumi Endon pula tu. Nak saya percaya? Semudah itu. Tu saya buang masa saya, minta maaf. Saya angkat Quran dan Sunnah dengan metodologinya. Mimpi, termasuk Masitah sebagainya. Saya tak berminat untuk follow, untuk ikut. Sebab Nabi dah ajar pada kita kaedah-kaedah tentang akhir zaman. Cukuplah kita dengannya. Dan kita tak perlu fokus sangat tentang apa akan berlaku. Sebab yang perlu kita fokus ialah supaya mati kita ini husnul khatimah. Fokus tentang amal soleh kita terlebih dahulu. InsyaAllah. InsyaAllah. Itu dulu. Jaga penjuru kita. Itu yang dituntut. Badiru bil a'mali solehah. Kata Nabi tentang hadis akhir zaman. Bersegeralah kamu beramal soleh. Itu dulu yang nak kita angkat berdasarkan hadis Muslim. InsyaAllah. Jadi, perjalanan mimpi terakhir PMYT bukan nas dan dalil. Tak perlu kita percaya, jauh sekali beriman, dan marilah kita mendekati Al-Quran dan juga As-Sunnah. Biarlah kita faham agama dari sumber yang disahkan, diiktiraf oleh Nabi SAW. Dan selain dari itu, termasuk mimpi-mimpi orang hari ini, dia bukan nas dan dalil, jauh sekali diiktiraf oleh Nabi SAW. Allahu a'lam.